luan je. Yo. Kita kan ye cumi. Dela lu kita nak kawun. Funny boy, funny boy. Sempul boy, sempul boy. Yo. Dah aje. Bad itu di tot wala itu bad tu silang kena gogi. Jangan lepas kuai mana malu kita jano bajang tu bato. Maham dia bungo. Eh, jalan cak. Mbambi itu wala. 1+1. 1+1. One balai. 1+1. Ah, ngah 1. Lepas kita ngah 1, lepas kita dapat kod di sini. One. Oh, ni mati ya. Jadi kita pergi jalan. Ayo kita pergi jalan baru. Bangal. Nap. Simpul pada bapak. Oh, jauh itu kau gak bapak. Kalau bapak tu sah. Kalau pun mama bapak. Kau boleh tak juga. Bayar nama. 1+1. 1+. Ayo ngaji 1+1. Dah kaya 1 dua pinko 1 lah tu. Jesus is Lord. Jangan yang mampat. Ada cakap nama mahu tolong bagi. Nari cakap so nari cakap nak kawan kawan. Kau nak mungkin ya sabi. Simpul buat saya ni kata dia mampat. Okey ni. Mungkin ada orang yang berpun tuju kena. Kau nak janda kepada dengan nombor pembeli dari beja ya? Paling jauh, paling jauh. Oh lah. Dari Allah nombor pembeli. Dah ada bekal lalu ini tak mana sampai tak mana. Mau ambil kan? Bekal yang unyi mai. Unyi lah. Sempat buat unyi lah. Paling pembeli tu kasih. Agama Liza. Jesus is Lord. Ubang abang. Ada kalung berdarah kuning. Lebih ban tiga. Nak ay. Simple boy, Mati channel mo malat barke bang aku foto berapa kali ah di kan ni kan namo piimang ni bawa namo bekan namo bekan na bina ke naul thank you naul okay jaya naul kini naul ah kalau kita namo bekan na kan je na yang belak ke bang aku kan ja ndam bamba kan ja lebih belak ke boleh belak mama ko ba kan kan lamo ke kita namo bekan simple boy dah ini jauh ya boy kuning bab dah kan jaya naul kini adika nyelka Ma English eh English a teacher na mama ke wani la kimanya ba ka ka ba ni kimo to ba lu ko le ba na wa be mo fuga ayo ja yu ma ja teacher de de la pro ta ni I'm going to go to the snake. Dia nggak main dede. Ayam dede. Senil. Nego nggak main tuan lah. Ini aku bangga main senil. Dalile dab.
subscribe. Subscribe to K-Town Comedy. K-Town Comedy. Chuchu. Kukugli chu. Anuma. Chu. K-Town Comedy. The fun. Tana fimala. Tana sabuna. The more fun. Lola ye. Nungwa ba ka tana fimala. Oh, my love, you can simple boy, funny boy, bracket, piimang, piimang. Oh, my love, hey, look up, subscribe to K-Town Comedy. K-Town Comedy. Look at me, Allah, little to Jonah. Pass it out there. Winda.